Buana nelo lewang. Nagai itu lah. Buana cingmu itu nelo lewang ni cingmu itu. Cingmu itu. Ah, mantan. Bete dah itu. Gaya itu lah. Ati le. Eh, ada nikah itu na. Kumin lang na. Nikah itu yang itu. Ha? Mana ya? Kira na ibu. Damn. Okay, what's it like? Check. How much? Hei, apa tu? Lemang betul lah. Hobi atau apa? Hobi tang. Lemang betul. Jual tu ngono. Nah, num tadi ngan. Num. Enam tato tu le. Nang mana kita ini? Hello. Hello. Hei. Kalum tahe. Ipahel, ipian, zakhan, dan mukai mo. Kui kuah, ti le. Nasuah memelon.